untuk membawa negara kita ke mercu kejayaan. Padahal saya nak beritahu contoh. Malaysia ni sebuah perdagangan, sebuah negara perdagangan. A trading nation. Maka maknanya kerajaan perlu memperlihatkan image yang konsisten dalam menentang rasuah seperti yang dibangkitkan oleh rakan-rakan saya. Konsistensi ini penting bagi meningkatkan kepercayaan pelabur serta pemain-pemain ekonomi antarabangsa terhadap Malaysia. Jadi rasuah ini bukan hanya kita sebut rasuah-rasuah, tapi abuse of power juga adalah merupakan sesuatu yang salah menggunakan dalam negara kita. Jadi sebab itu kadang-kadang dia memberikan perasaan yang agak huru-hara kepada seluruh rakyat. Saya meneliti ucapan Yang Amat Berhormat Tambun dalam aspek tata kelola dan rangka kerja institusi serta perundangan berkaitan rasuah. Tiap-tiap kali dia sebut, ini bunyinya sedap. Kita semua, wow, hebat. Rakyat kat bawah lagi hebat. Tapi janganlah sampai kita salah guna mengarah padahal kita tidak mempunyai kuasa untuk mengarah pegawai kerajaan untuk melakukan sesuatu. Ini menyebabkan banyak nanti orang pihak luar merasakan bahawa negara kita ini menggunakan undang-undang rimba. Kerana ada undang-undang. Siapa yang sebenarnya yang memegang tampuk perundangan tersebut? Jadi kerajaan seharusnya committed untuk memulihkan image Malaysia di peringkat antarabangsa serta mengangkat darjatnya untuk menjadi negara yang bermaruah dan anti rasuah. Alhamdulillah. Cuma biasalah sifat manusia ni. Kadang-kadang kita terlupa tentang apa yang kita cakap. Kita terlupa melihat cermin sendiri. Kita kadang-kadang lupa belah kanan, belah kiri kita. Dan kadang-kadang kita lupa oleh kerana kita hanya nampak di hadapan, tak nampak pun di belakang kita. Sebagai pemimpin, biarkanlah kita bercakap serupa bikin. Kerana disitulah terletaknya nilai keyakinan rakyat kepada kita. Sebagai contoh, bila mana sahaja baru-baru ini timbul kes DNAA. Bila berlaku kes ini, semua orang dah bercakap. Semua orang dah cakap. Sudah ada kes prima facie. Ianya adalah sesuatu yang sepatutnya telah menjadi perkara yang diberikan kepada defense team untuk menentukan di mahkamah. Kerana sudah ada prima facie tentang kes ini. Tapi kita tak terkejutlah kerana pada saya kita telah pun menjangka lebih awal bahawa kes ini akan dilepaskan daripada pertuduhan rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram. Benarlah kata orang-orang tua. Benarlah kata orang tua-tua. Cikgu mana sanggup tengok anak muridnya dihukum? Lagi-lagi kalau anak muridnya itu sanggup melakukan apa sahaja, hatta menggadai prinsip perjuangan dan maruah parti. Kalau dah berlaku sedemikian, mestilah ada timbal balasnya. Macam jadi tak payahlah nak bangkit-bangkit dalam parlimen ini. Tak payah, sebab speaker dah kata cukup-cukup lah tu. Kita dah tahu, kita pemalu, tapi nak buat macam mana? Terima kasih. Perdana Menteri dalam satu function di Kelantan pada 24 bulan Julai, dipetik oleh berita online, saya petik daripada berita harian online. Dia dipetik bercakap mengarah siasatan dibuat kepada pemimpin-pemimpin
yang dikatakan mencuri harta. Dia cakap, PM cakap, dia arah agensi pala pengurus kuasa termasuk SPRM untuk membuat siasatan. Pada 24 Julai yang sama, 23 hari 24 hari bulan Julai tahun ini, dia sekali lagi dipetik bahawa beliau telah mengarah SPRM menyiasat menteri kabinet beliau. Perkataan keluar daripada mulut bahawa dia mengarah SPRM, dia mengarah agensi penguat kuasa untuk membuat siasatan. Adakah ini normal dalam sistem pentadbiran negara kita? Perdana Menteri ada kuasa untuk mengarah agensi bagi menyiasat kes-kes di negara kita ini. Apatah lagi kes-kes yang di kelangan kita di sini. Ini seolah-olah ada selective prosecutions, dan jika diarah SPRM untuk melakukan DNAA. Ini yang tanggapan rakyat di luar sana, yang Muhammad Ketua Pembanggang, sebab tu usul ya macam tu dibuat, kerana ada tanggapan bahawa DNAA ini adalah arahan Perdana Menteri kepada agensi-agensi penguat kuasa ya, seperti yang dipetik ucapan Perdana Menteri Kelantan 24 bulan Julai yang lalu. Ya Muhammad Larut, Larut sikit saya tambah. Ya. Ya Muhammad Larut, kalau kita lihat sepanjang kempen pilihan raya kecil yang lalu, anggota eksekutif seperti Teluk Intan dalam ceramahnya dalam bahasa Mandarin, kita tahu juga ada orang yang terjemahkan, menyalahkan penjawat awam AG yang telah bersara Tan Sri Idris Harun berkenaan dengan hal ini. Ya, kononnya kuasa mutlak peguam negara di bawah fasa perlembagaan 145-3 itu digunakan wenang-wenangnya untuk menzalimi dan memutuskan kes DNA ini. Jadi yang Muhammad Larut, saya nak tanya kepada Imam Mak Larut dan juga kepada menteri yang bertanggungjawab, berapa banyak kes-kes yang mana peguam negara tarik semula pertuduhan jenayah kola putih seperti rasuah salah guna kuasa, yang mana mahkamah telah putuskan ada kes prima facie dan telah dipanggil perintah membela diri. Sila beri senarai kes-kes ini kepada kami dan rakyat ingin tahu. Adakah ini luar tabii yang baru berlaku atau bagaimana? Statistik bilangan jumlah kes yang Muhammad Larut. Yang Muhammad Larut. Saya ada sikit kes yang very classic. Yang tua, saya ingin kedua-dua ini dimasukkan dalam ucapan saya. Saya nak jawab apa yang macam sebetulnya saya nak tambah. Sebab itu bila kes ini berlaku, Datuk Colin Lawrence hakim menyebut tentang kes ini dalam ujah dia itu. Dia sebut, jika terdapat pendawaan kes di masa depan namun tidak berhasrat untuk meneruskan kes, ia akan membazirkan masa mahkamah dan wang rakyat. Sebab itu Tuan dan Pertua, kita bangkit kes ini dalam parlimen, sebab kita tidak mahu membazirkan wang rakyat. Kita nak supaya rakyat faham bahawa kes yang sepatutnya diteruskan mesti diteruskan. Jangan salah guna sebut tata kelola sedap. Tetapi bila salah guna, abuse of power adalah sesuatu yang lebih zalim kepada negara kita daripada apa yang telah pun dibuktikan. Kes yang paling klasik yang Muhammad Larut, terima kasih Tuan Sri Speaker. Di Kementerian Semua Manusia baru ini, SPRM dah masuk buat penyiasatan dan sampai sekarang tak ada lagi tindakan ataupun conclusion yang dibuat. Kenapa pak pegawai yang ada di pejabat pejabat menteri Kementerian Semua Manusia diberhentikan kalau tak ada elemen-elemen rasuah dan abuse of power dengan izin yang terlibat? Ini kita nak tanya menteri Kementerian Semua Manusia, kenapa diberhentikan kalau tiada elemen rasuah dalam isu 97 juta yang dibangkitkan dalam media? Kes ya itu je. Ya, itu kes klasik. Saya mohon pencerahan. Yang Berhormat Larut telah menyebutkan mengenai kes DNAA ini. Tak perlu dihuraikanlah, semua orang tahu bila sebut DNAA ini. Semua media-media termasuk media antarabangsa telah menjadikan berita ini sebagai satu berita yang paling penting. Termasuklah saya sebut beberapa berita. CNA, Channel News Asia mengatakan bahawa Snap Insight, dengan izin, Ahmad Zaid working free from corruption charges, not good
Optics for Malaysia PM Anwar. Dan satu lagi, South China Morning Post. Malaysian PM Anwar Corp's backlash as Ahmad Zahid embezzlement charges drop on reformasi anniversary. Reformasi anniversary on the 2nd of September. 5 September diberikan DNA. Soalan saya sekarang ni, semua orang cakap mengenai DNA ini. Tapi ada juga orang bertanya, dalam keadaan begini, di manakah suara-suara yang selalunya membela keadilan seperti bekas ahli parlimen Iskandar Puteri, Lim Kit Siang, di mana YB Bagan, di mana YB Damansara, di mana mereka-mereka yang lain sebelum ini yang membincangkan mengenai keadilan kepada rakyat. Sekarang ini isu DNA senyap sepi, Yang tidak ada baru. Suara Yang Mohd Kota Baru, Yang Mohd Kota Baru, saya nak tanya Yang Mohd Kota Baru sikit. Adakah Yang Mohd Kota Baru bersetuju reformasi sudah mati? Terima kasih. Reform mati. Radut, boleh bagi laluan untuk Mengkang, untuk Melaka. Tambah sedikit apa yang disebut oleh Kota Baru. Kota Baru bertanya ke manakah pejuang-pejuang yang kononnya pejuang yang ingin menegakkan keadilan. Kita ingat sebelum pilihan raya, ya, Yang Muhammad Pandan ada di sini, Yang Muhammad Kota Raja tak ada di sini. Ramai Kota Raja dah boleh sebut. Lepas nanti kalau menang, dia akan tukar peguam negara, dia akan tukar pendakwa raya, dan nak menunjukkan bahawa sebab itu kami tak boleh sokong, tak boleh bersama dengan UMNO dan Barisan Nasional. Dan di sini saya petik ya, apabila berkaitan dengan kerjasama dengan UMNO, Pandan ada di sini, penyokong PKR ni, Pandan kata, bukan saya kata, penyokong PKR serta Pakatan Harapan dan pengundi tidak perlu berasa bimbang kerana saya tidak akan menerima rundingan ini dan berdiam diri. Jika ia berlaku, saya akan menjadi orang pertama yang bersuara. Jika berlaku, suara usaha rendengan dengan UMNO. Dengan sedari ini hakikat. Di mana maruah PKR? Di mana maruah DAP yang kononnya memperjuangkan keadilan? Persembang kencang boleh persembang. Bila Larut berhadapan boleh bagi laluan, keadilan, Larut, mereka senyap sesenyap-senyapnya. Terima kasih. Lalu boleh bagi laluan. Larut, minta laluan boleh. Lalu boleh bagi laluan. Kota Melaka. Apa ni, Tuan Ketua? Kota Melaka. Boleh bagi laluan kepada kerajaan. Saya minta laluan daripada Larut. Ada perkara saya perlu bagi laluan. 6 minit boleh bagi laluan saya, pada mana anak menantu Pago? Dia sebut saya nak sambung. Mana anak menantu Pago? Saya nak, kita nak tanya. Saya sambung sekejap. Mana? Ya berhormat, ya berhormat. Ini floor Larut. Saya sambung. Beritahu mana anak menantu Pago? Nak sembang pasal maruah. Mana pergi ni anak menantu Pago? Nak sembang pasal maruah. Mana Pago punya maruah? Yang Mohd, yang bukan floor-nya. Ini floor Larut. Jika dibenarkan, baru yang betul yang lain boleh bercakap. Ya? Sila Larut. Tuan Ketua. Larut, boleh minta laluan tak? Mereka boleh jawab. Larut, di mana ni pergi? Mereka boleh jawab bila diberi 10 minit nanti. Saya nak tanya, mana pergi anak menantu? Sebentar, beluran memberi peraturan. Larut, bagi laluan pada Seri Gading. Dah tekan. 369, dia bercakap di mana anak menantu Pago. Yang itu bercanggah dengan peraturan 369. Dalam apa-apa perbahasan tidak boleh disebut kelakuan atau sifat mana-mana ahli parlimen. You are out of order, Yang Berhormat. Koyak, DAP koyak. Tuan Speaker, isu begini tadi pembangkang cerita kita tentang kita ada alasan tetapi rasuah. Jadi saya nak tanya, dibawa dalam parlimen. Kononnya SPL tidak melakukan betul. Jadi saya nak tanya, mana perginya anak menantu Pago? Itu saja. Laluan pada saya. Sampai Interpol nak cari anak menantu. Yang Berhormat, bagi saya selesai. Peraturan yang dibangkitkan oleh beluran. Soalan Kota Melaka tu tidak to the extent of 36.9. Okay? Itu keputusan saya. Right, silakan Larut. Tuan Ketua, yang lain-lain tu dia nak jawab, tunggu masa dia lah. Saya sebenarnya tahu, saya cuma yang tanya, berlaku saya ke atas sistem Larut, sama ada Larut tahu nak mana. Yang Berhormat Kota Melaka, duduk. Ya, tolong Larut.
silakan. Jangan koyak. Hanya episod yang berlaku ke atas sistem perundangan negara ini hanyalah sebagai sebahagian daripada rentetan sikap flip-flop kerajaan yang ada ini. Pada satu sisi, mereka mendakwa sebagai pejuang anti rasuah, tetapi di sisi yang lain sebagai segala tindak tanduk mereka dipersoalkan hampir seluruh rakyat. Dalam tawaran harapan janji ke-17 disebut secara terang dan jelas bahawa PH menjanjikan jaminan kebebasan media dan hak bersuara. Tapi dalam siaran langsung, menteri tergamak mengugut rakyat mahu menghantar kereta peronda polis ke depan rumah. Itu belum lagi sekatan dikenakan ke atas media harus perdana dan juga pengamal-pengamal media sosial, sehingga mendorong 9 tokoh wartawan mengeluarkan kenyataan membidas tindakan kerajaan. Saya bacakan kod kumpulan tokoh wartawan. Apa mereka kata? Mereka sebut, kami sama sekali tidak dapat menerima sebarang percubaan untuk menggunakan agensi kerajaan seperti SKMM untuk menyoal, menapis atau menyekat portal dan kandungan berita dalam talian. Begitu juga dalam isu subsidi telur ayam, tajaan biasiswa JPA untuk bidang perubatan, farmasi dan pergigian. Menteri cakap lain, Perdana Menteri cakap lain. Semua ini sebenarnya memperlihatkan kelemahan pentadbiran dan kepimpinan. Apa jadi kalau perangai flip-flop ini berlaku dalam isu-isu antarabangsa yang melibatkan pelabur, yang melibatkan pasaran modal antarabangsa? Tentu ianya akan mencetuskan krisis credibility dan kepercayaan kepada Malaysia. Sebab itu, kepada semua rakyat Malaysia, termasuklah Tuan Yang Dipertua, sahabat saya yang dikasihi, yang mendengar ucapan ini,